Binatang apakah ini? Binatang apa ni, Dik? Besar asu ni. Fight tu, fight tu. Video boleh lama, boleh pendek kan? Ada. Weh, makin keluar, Dik. Ketangkan sikit dah. Eh, all the way keluar, eh. Berat je. Berat? Berat. Dia stop je kepam lagi sikit. Dia datang apa ni, Dik? Ui, keluar terus. Outdoor pakai mask, eh. Okay. Saya mana rasa? Eh. Allah Akbar. Ikut dek. Just stop. Okay, dah stop. Belum. Tarik lagi you. Jangan ke depan. Ya, adik lari cute. Besar ni. Tarik besar je. Kiri. Okay. Dia stop eh. Belum. Ya Allah, budak ni aku nak kejar dia pula. Rot bengkok. Ambil kau. Tak ada. Kau dah kasi. Monster. Come on, monster. Tak boleh kena lagi sikit. Aku rasa kerapu besar ni, Dik. Tapi dia tarik all the way ni. Apa pasal lah. Lain kau. Dah banyak keluar, oi. Dia besar pun ni, Dik. Ikut. Cantik. Baik. Ni tadi balik tu. Ui. Ini gangster ni ni. Ada cat ni, Dik. Ui. Ada. Betul ke menjan je, Dik. Monster guys. Monster on dia. Beres ke dulu? Cukup. Stop. Pam. Stop. Belum. Oh, tarik lagi. Ni ada cek ke menjar tepat hari, Dik. Pergi. Ikut. Dia makin ke kanan. Aduh. Pam. Dia masih ke kanan lagi, Kau kena kejar dia, Dik. Adik. Okay, dah tak lari eh?
Kau ke kanan, ke kanan, ke kanan. Kau reel lah, sambil sambil reel. Sambil reel ke kanan. Dah stop. Nak kan? Ha? Nak tukar servis cakap? Dia tarik lagi. Ui. Senyum sikit, senyum. Ah, nak monster, ada dah monster ni. Layan kau. Dia masih ke kanan. Ikut kanan. Okey, kembali. Masih lagi. Mas bro, monster mas bro. Monster bro. Buat dia penjok gila babi siul. Dia tekan. Alamak putus.